Electric wheelchair Big Seat Hybrid 18 kg. Kadang-kadang customer tanya kita wheelchair hybrid ni macam mana. Sebenarnya wheelchair hybrid ni dia boleh pakai dua dalam satu, okey. Satu dia boleh pakai bateri, pakai elektrik, lepas tu satu lagi dia pakai manual. Ni bagus dia. Okey, yang ni sebenarnya dah lama ada kat pasaran. Okey, cumanya ada perbezaan warna sikit. Sebelum ni color dia color brown tapi soft sikit. Yang ni beza dia, yang ni color dia gelap sikit. Okey, yang pertama kita tengok tayar. Okey, tayar ni saiz dia 18 inci. Tayar mati. Biasa sebelum ni kalau tengok setengah wheelchair dia tayar solid. Okey, tayar ni dah ada lubang-lubang ni. Okey, lubang-lubang ni yang bawa dia pumping lebih sedap. Motor dia kat sini. Okey, motor dia brushless motor 150 watt. Sekarang kita tengok dia punya bateri. Okey, bateri dia kat belakang. Power dia 5.2 Ah. Bateri ni boleh naik flight Bateri dia kecil. Okey, senang je nak buka bateri dia. Slide in macam ni je. Okey, paling bagus wheelchair ni kita bagi dua bateri. Okey, ni bateri spare, ini pakai sini. Bawah ni dia punya control board untuk tukar daripada auto ke manual. Okey, perlu on switch ni. Okey, kalau macam ni auto, kalau macam ni manual. Seterusnya kita tengok tempat charging. Di sini tempat charging untuk bateri. Okey, sana je. Okey, buka sini, charge direct kat sini. Untuk full charge biasa untuk bateri ni dalam 4 ke 5 jam. Okey. Bahagian belakang ni dia ada safety rail untuk mengelakkan terletang ke belakang. Okey, ini adalah dia punya footrest. Okey, footrest dia lipat dia macam ni je. Okey, kalau tak nak pakai footrest pun boleh. Okey, lipat dia macam ni. Okey, macam ni. Okey, setengah orang tak nak pakai footrest. Okey, armrest ni boleh turun 3 level Okey, yang ni 1 2 okey, 3. Okey, nak buka terus senang je macam ni. Kiri kanan sama Okey, ini adalah dia punya seat belt. Okey, ada seat belt. Lepas tu seat dia, material dia jenis kain baldu. Okey, senang cuci, boleh buka. Okey, belakang pun boleh buka. Yang last sekali kita tengok dia punya controller. Okey, controller dia ada beza sikit dengan design sebelum ni. Okay. Yang pertama ada on off. Ini untuk horn. Okey, ini button speed, turun dan up speed. Okey, ini adalah sound off untuk ketika reverse, tak nak bagi dia bunyi. Okey, sekarang kita tunjukkan cara lipat wheelchair ni. Senang je. Yang pertama footrest. Okey, masukkan ke dalam. Footrest ni kalau tak nak lipat boleh juga, tapi nanti kalau tak lipat dia saiz dia lebar sikit masa lipat. Okey, yang terakhir sekali tekan klik ni. Okey.
sekian saja daripada saya. Kalau ada apa-apa bolehlah kontak saya Camaro atau boleh datang kedai, boleh cuba. Kalau jauh nak post pun boleh video call dengan saya nak tengok wheelchair ni. Okey, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.